ऋण ऋणमा कति दिन चल्छ जिन्दगी? अब विदेश जाने सोच बनाएको छु मैले। विदेश जाने लगानीले त नेपालमा केही व्यवसाय सुरु गरे हुन्छ नि बरु। तिमीले भन्ने सजिल तरिकाले हुने भए दुनियाँले किन विदेश विदेश भन्थ्यो होला र? जे ठिक लाग्छ त्यही गर्नु। बुढी मेरो भिसा आयो, अब म पैसा कमाउन जान्छु। हाम्रा दुःखका दिनहरू गए। हेलो सन्जय साउ, तपाईँसँगै गएको त सबैजना आइसक्नु भयो त, तपाईँलाई मात्र छुट्टी मिलेन है? नाच्यो न, हाम्रै भविष्यको लागि त आएको हो। अब 2 वर्ष पुग्न लाग्यो, केही समयपछि आइहाल्छु नि। तपाईँको लागि त 2 वर्ष होला, तर मेरो लागि त पुरै जुनी हो यो 2 वर्ष। आज दिनभरको कामले थकाइ लागेको छ, सुत्छु, भोलि कुरा गरौँ होला है। बाई। ल सर, नमस्कार सर, म छुट्टी जान चाहन्छु, मेरो कन्ट्याक्ट पुरा भयो। हुन्छ बाबु, म कुरा गर्न बस्छु न। सलाम अलैकुम बस। वालेकुम सलाम। बस कहीँ भयो? अरे सुशान्त भाइ जा जा, त्यस्तै मुस्किल आयो सुशान्त। सुशान्त बाबा मरिज नेपाल लेस्रो इजाजा ओति पुलिस आएमी। तिम्रो छुट्टी मिलेन, मैले धेरै कोसिस गरेँ, बसले मान्नु भएन। के भन्यो त म्यानेजरले, छुट्टी मिल्यो त? कम्पनीमा मेरो रिप्लेसमा मान्छे नआएर त ढिलो भयो, मेरो रिप्लेसमा मान्छे आउने बित्तिकै आइहाल्छु नि। ल ल फोन राख त। ल ल जोगी हजुरले मसँग कुरा गरेर हतारै हुन्छ। सर म जसरी पनि घर जानुपर्ने भयो, घरबाट फोन आएको छ, त्यसरी बुझ्नु पऱ्यो। हुन्छ बाबु, म बुझिराखेको छु तिम्रो समस्या। यो मेरो माइग्रेन्ट 2 वर्षसम्म तिमी परदेशमा बसेका छौ, त्यसले गर्दाखेरि म बोससँग कुरा राख्छु। हुन्छ तिम्रो काम छिटै। बोस सुशान्त भाइ जा जा। एक मुस्किल आयो सुशान्त। सुशान्त म्याडम मरिज नेपाल। म्याडम मरिज लेस्रो इजाजा ओति पुलिस आयो नि। ओके बोस। Thank you.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bos, Susan ibu Hijaza. Yes, Miss Kela Susan. Susan, Mama Maris Nepal. Mama Maris, Lestro Hijaza. Uti full saya ni. Oke, bos. Sir, saya cuti oke, boy. Tiada cuti hari ini, bawa bawa. Kenapa, sir? Hari ini company memang cukup serius bawa lekat lagi. Cuma nak bersih, naya manusia IC. Balut tiada cuti bawa ni, boy. Tapi saja saya ni mula jadi, na malah garut ikut buli bola ke bola saja. Unsur bawa mau khusus bos. Halo, guys. Alhamdulillah. Maksud? Alhamdulillah. Ada Susan Ibu Hijaza. Muskilah ada Suf. Minu, ada yang mampir? Ada Madam Susan. Wala. Tidak muskilah, gue. Let's all, kalan. Baba Maris, Mama Maris, Madam Maris. Let's all, mampir, kalan. Ada bi muskilah? Boleh, ada orang kotir moya mana? Boleh, ada orang mana? Moya kotir berapa? Orang Malik, jalan Sudan, kru salda, cinta sawar. Okey bos. Assalamualaikum. Kebal hal. Baik, baik. Siapa tiga data ni pak? Dalam, lazim dalam, baik pak? Jalan, kelas. Yalah, buat dia ada Susan. Oleh mbuta. Oke, bos. Syukran. Halo, Pak Susan. Kau tak sedih, Mi? Isin kok ya, kompil mau untuk habis, Ma? Salam, namaskar. Namaste, Pak. Ini bukan bahasa, Salam, ya? Iya. Loh, congratulations. Ini apa, sir? Tiba cuti lah, ya. Di mana tiket terpasang dia? Sama dengan kesuci lasa. Kalau meski lima lima bos sama kurang kurang nilai, di mana tiket terpasang sama dengan kesuci sa. Di mana kesuci rau. Di mana lagi si Aziz. Ia kurang lagi sih masih driver dari seorang dansa. Di mana si Suwiatra bos. Thank you sir. Ramu sama Zanun. Yatra sebelum bos di mana Suwiatra. Kita korang kira bandar ni. Kita titik apa bandar korang tu na? Papa Maris, Mama Maris, Madam Maris. Kita no hear ni. Malay mati sendiri. Aku korang. Papa Maris. Kita no hear ni. Kita malay mati sendiri. Kita. Papa Maris, Mama Maris, Madam Maris. Let's all make it kalam. Ada bi muskilah. Bas. Kita korang kira. Tapi bos semua manci manager. Tapi malay tak lidi. Ayah pesis korang bersentuh tak? Kau bersentuh aku Saudi utle manager lagi. Tur tur kamsa dia. Let's roh hija dah. Oh. Pulsa ini. Bos, Susan ibu Hijaza. Yes, miskinlah Susan. Susan bapa Maris Nepal. Bapa Maris, lo ada. Lo ada. Rolling action. Bukan tu, tapi ni tesis mereka pun juga. Bukan saya tu melda. Tiada pahala okay. Oh, bos, tapi kira mana sih? Less roh Hijaza. Waktu bulan saya ini macam less roh Hijaza. Lupa nak roh. Happy bi. Less roh Hijaza. Jangan jangan kira. Rolling action. Less roh Hijaza. Waktu bulan saya ini. Tahun ini dia sore tidur di atas. Bos, Susan ibu Hijaza. Yes, muskilah Susan. Susan, Madam Maris Nepal. Madam Maris. Ini kan, ini kan, ini malah ini kan. Ini tu jangan bolak ya, orang kau lagi. Oh. Rolling action.